Okey hampa, video yang lepas Syah pernah pasang lips extension, tapi itulah tak berapa nak berkenan. Bukan apa, bila ambil gambar dari depan nampak macam tak berapa nice, nampak macam terjengui keluar macam tu je. Jadi Syah nak try buat, kalau lip baris kan dia ada macam sisik tepi ujung tu. Syah nak buat macam tu. Syah nak cari hak yang fiber, tapi confirm tak ada orang nak buatnya, sebab nak buat benda tu sikit je. Sampai Syah dapat satu idea ni. Syah nampak nombor plate kereta tu macam boleh DIY je. Apa lagi Syah pun DIY lah pakai nombor plate kereta.